Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Andy Reza Rohadian dan berikut paparan utama berita Parlimen malam ini. Beberapa ahli Parlimen Kerajaan Pembangkang setuju moratorium dilanjutkan. COVID-19, RM11.9 bilion bantuan sekali bayar telah disalurkan kepada 16.3 juta penerima. Belanjawan 2021 perlu dibuat penambahbaikan supaya penerimaan rakyat menjadi lebih mantap dan menyeluruh. Ahli Parlimen Pekan, Datuk Seri Najib Tun Razak ketika membahaskan rang undang-undang RUU Perbekalan 2021 berpandangan pindaan terhadap RUU berkenaan wajar dilakukan mengambil kira situasi luar biasa dihadapi negara ketika ini susulan pandemik COVID-19. Ujarnya kerajaan wajar membenarkan pengeluaran secara sekali beri atau one-off sehingga RM10,000 daripada akaun 1 Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP selain melanjutkan moratorium. Tiada seorang pun yang berkata bahawa wang yang dikeluarkan sekarang tidak boleh dipulihkan pada masa akan datang. Tanggungjawab kerajaan bukan untuk menafi pencarum dari mengakses wang milik mereka sendiri pada masa mereka paling terdesak. Fokus kerajaan pula ialah mencari jalan untuk memulihkan dan memastikan pencarum dengan baki simpanan yang rendah dapat menambah simpanan mereka dengan kadar paling cepat supaya sewaktu mereka besar nanti simpanan di dalam akaun pertama akan mencukupi. Menurut beliau, kerajaan boleh melaksanakan cadangan berkenaan kerana ia tidak termasuk dalam perbelanjaan kerajaan atau pengiraan defisit negara. Malah bekas Perdana Menteri itu percaya wang yang dikeluarkan dari akaun pencarum pada masa ini mampu dipulihkan dengan sokongan kerajaan dalam masa setahun atau dua tahun lagi selepas krisis COVID-19 berlalu. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Seri Najib mencadangkan kerajaan segera menyalurkan bayaran tunai tambahan sebanyak RM1,000 buat rakyat Sabah, khususnya penerima bantuan prihatin nasional BPN, yang berikutan keadaan pandemik COVID-19 yang teruk di negeri itu. Menurutnya, rakyat Sabah memerlukan bantuan terus tanpa perlu menunggu tahun hadapan disebabkan negeri itu telah lama berada dalam pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Ahli Parlimen Pekan itu turut menggesa kerajaan agar menggubal satu visi yang boleh memberi inspirasi kepada rakyat untuk menghadapi cabaran kini dan mencorak masa hadapan negara bersama. Saya juga cadangkan apa jua visi atau pelan yang dicorakkan perlu mengambil pendekatan pandang ke timur. Tetapi bukanlah sejauh ke negara Jepun, cukuplah sehingga pandang ke Borneo iaitu Sabah, Sarawak dan juga Kalimantan. Sabah dan Sarawak mempunyai sumber kekayaan semula jadi yang amat besar dan lokasi yang strategik, lebih dekat dengan negara-negara yang pesat membangun di Asia Timur berbanding dengan Semenanjung. Melihat pada keadaan ini, negara Indonesia telah mula memindahkan pusat pentadbirannya ke Kalimantan. Datuk Seri Najib yang menjadi pembahas utama blok kerajaan turut menyentuh beberapa isu antaranya FELDA, Pelan Pemulihan Strategi Ekonomi Secara Mampan serta pemerkasaan industri pelancongan domestik. Ia turut senada dengan Datuk Seri Najib berhubung pelaksanaan moratorium adalah Wakil Pontian Datuk Ahmad Maslan. Beliau mencadangkan kerajaan melaksanakan moratorium pinjaman bank secara automatik selama 6 bulan bagi membantu sebahagian besar rakyat Malaysia yang ujarnya telah terkesan teruk dengan arahan PKP dan penularan COVID-19 di negara ini. Selepas 6 bulan itu, saya ingin mencadangkan agar pinjaman RM500,000 dan ke bawah diberi penangguhan otomatik untuk 3 hingga 6 bulan
jika COVID belum pulih. Dengan lain perkataan, moratorium automatic 2.0 6 bulan. Selepas itu, pinjaman RM500,000 dan ke bawah dibenarkan untuk menikmati moratorium. Jelasnya had RM500,000 ke bawah itu boleh diubah oleh kerajaan dan Kementerian Kewangan bagi membolehkan lebih ramai peminjam mendapat manfaat daripada langkah tersebut. Baik, selain Ahli Parlimen Kerajaan, beberapa anggota Dewan dari Blok Pembangkang turut bersetuju mengenai cadangan pelanjutan moratorium sehingga Jun 2021 dimasukkan dalam Belanjawan 2021. Wakil Kota Raja Muhammad Sabu mencadangkan kerajaan membantu kelompok peniaga sektor perusahaan kecil dan sederhana PKS yang terjejas akibat wabak tersebut. Moratorium kita setuju. Moratorium ini disetuju supaya ia dilanjutkan support sampai ke bulan Jun yang akan datang. Karena mereka memang menghadapi masalah yang besar. Begitulah juga syarikat-syarikat SME di mana mereka tidak mampu membayar gaji para pekerja. Kerajaan adalah terus memberi bantuan kepada pekerja itu sekurang-kurang 1,200 sebulan untuk mereka terus hidup sehinggalah selesai masalah pandemik ini. Anggota Parlimen Bagan, Lim Guan Eng pula mahu bantuan segera kepada pekerja yang terjejas termasuk mereka yang kehilangan pekerjaan. Terlihat bahawa jumlah pekerjaan yang kehilangan dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri Sumber Manusia telah mencecah 1 juta orang. Bantuan segera harus diberikan khususnya kepada SME. Dan salah satu cadangan ialah lanjutkan moratorium di mana 8 juta rakyat Malaysia dan syarikat boleh dibantu. Bukan seperti sekarang, moratorium secara bersasar hanya bantu 645 ribu individu. Kerajaan diharap dapat mengambil pendekatan yang lebih holistik bagi mengatasi ancaman COVID-19 yang dibawa oleh pendatang asing tanpa izin parti. Golongan tersebut khususnya di Sabah banyak dikesan sebagai punca berlakunya gelombang ketiga pandemik itu di negara ini. Ahli Parlimen Beaufort, Dato' Azizah Muhammad Dun berkata, kerajaan disaran menjalin kerjasama dua hala dengan negara-negara yang rakyatnya memasuki negara ini secara haram. Ia agar satu penyelesaian dapat dilaksanakan. Menyuarakan kebimbangan berhubung ancaman yang tidak dapat dilihat mata kasar itu, beliau ketika membahaskan RUU Perbekalan 2021 berkata, sempadan yang panjang dan kerap kali dibolosi menyebabkan terlalu ramai parti berada di negara ini, terutamanya di Sabah. Berlakunya third wave pandemik COVID-19 di Sabah bukti jelas bahaya yang dibawa oleh pendatang tanpa izin. Kerajaan mesti mencari jalan dan usaha yang lebih berkesan untuk mengatasi masalah ini. Walaupun terpaksa berbelanja besar, keselamatan negara dan rakyat mestilah diutamakan. Kebimbangan ini bukan sendiwara. Ia bukan lawak jenaka dan bukan bermotifkan politik. Dato' Azizah turut memuji langkah kerajaan melaksanakan Ops Benteng yang melibatkan Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan agensi-agensi penguatkuasaan negara. Lebih banyak Ops yang serupa perlu dilaksanakan di lokasi yang lain bagi memastikan usaha untuk membentras PTI lebih berjaya. Penghargaan dan terima kasih kepada semua anggota pertahanan dan perkuasa yang menjaga sempadan negara dan keselamatan rakyat Malaysia. Saya mengalung-alungkan peruntukan yang besar yang diberikan kepada KDN 17 bilion dan Kementerian Pertahanan 16 bilion demi mempertahankan negara. Dan saya berharap dengan usaha ini, tindakan membentras PTI akan lebih berkesan dan berjaya. Sesungguhnya kami di Sabah tengah hari tadi sebanyak 869 kes baru positif COVID-19 dicatatkan dalam negara dengan 45.7% atau 397 kes daripadanya di Sabah.
Pemberian tambahan secara sekali bayar sebanyak RM500 seharusnya diperluas semua petugas barisan hadapan dan bukannya terhad untuk kakitangan Kementerian Kesihatan KKM sahaja. Ahli Parlimen Ulu Rajang, Dato' Wilson Ugak Kumbung berkata, ia bagi menghargai jasa dan penat lelah mereka dalam menjaga keselamatan negara daripada COVID-19. Menurut beliau, kerajaan juga diharapkan tidak berat sebelah agar turut mengagihkan penyediaan peralatan perlindungan diri PPE dan cecair pembasmi kuman kepada petugas hadapan selain daripada kakitangan KKM. Saya ingin mencadangkan agar bantuan 318 juta untuk penyediaan peralatan PPE dan hand sanitizer ini tidak hanya dihakkan kepada barisan frontliners terdiri dari kakitangan KKM saja. Ianya juga harus meliputi semua agensi seperti ATM, PDRM, RELA dan lain-lain lagi yang repertua. Kerana mereka juga merupakan sebahagian daripada kumpulan frontliners kita. Dato' Wilson turut mahu kerajaan dapat mencari pendekatan yang lebih berkesan agar bantuan dapat disampaikan kepada rakyat dengan segera dan tiada yang layak tertinggal daripada menerima bantuan berkenaan. Maka kerajaan akan memperuntukkan RM500 juta bagi tahun 2021 untuk melaksanakan inisiatif Jalinan Digital Negara Jendela. Untuk persetujuan memastikan kesaling hubungan sejumlah 430 buah sekolah di seluruh Malaysia meliputi semua negeri. Pada masa sama, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia akan memperuntukkan RM7.4 bilion untuk tahun 2021 dan 2022 bagi memperluas perkhidmatan jalur lebar. Ya, ketika sesi pertanyaan jawab lisan, Dewan dimaklumkan sehingga 23 Oktober lalu, kerajaan telah menyalurkan sebanyak RM11.9 bilion menerusi bantuan secara sekali bayar kepada 16.3 juta penerima. Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, kerajaan turut mengurangkan tekanan bebanan kewangan isi rumah dengan bentuk bantuan lain. Secara keseluruhannya, kerajaan akan kekal komited membantu rakyat, perniagaan dan juga ekonomi dalam mendepani cabaran-cabaran yang mendatang pasca COVID-19. Moga semua pihak dapat berganding bahu demi rakyat dan negara tercinta dengan laungan semangat teguh kita menang bersama. Sementara itu, Tengku Datuk Seri Zafrul menjelaskan belanjawan 2021 yang diumumkan Jumaat lepas memberi fokus kepada golongan rentan, antaranya bantuan prihatin rakyat yang telah diluaskan skop kepada 8.1 juta penerima dengan peruntukan RM6.5 bilion. Manakala sebanyak 500 ribu peluang pekerjaan baharu bakal diwujudkan selain langkah mengukuhkan perkhidmatan kesihatan awam dan beberapa langkah lain untuk kesejahteraan rakyat. Tindakan kerajaan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di semua negeri kecuali Perlis, Kelantan dan Pahang ketika ini adalah rasional. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof, ia merupakan pendekatan yang lebih tegas bagi mengekang keadaan yang lebih buruk. Beliau menjawab secara bertulis soalan Ahli Parlimen Kluang, Wong Shu Ki, pada waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri di Parlimen. Tambahnya, ia juga dibuat susulan laporan kes pada 6 November lalu oleh Kementerian Kesihatan KKM. Berikutan, Malaysia telah mencatat jumlah tertinggi kes COVID-19 harian iaitu 1,755 kes. Kementerian segera melaksanakan penilaian risiko dan mendapati terdapat peningkatan ketara bilangan kes positif COVID-19 dan kadar kebolehjangkitan di negeri-negeri berkenaan. PKPB dan PKP diperketat, PKPD dilaksana bagi lokaliti yang dikenal pasti mempunyai kadar penularan yang tinggi.
Baik, pada waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri, Dewan turut dimaklumkan Kementerian Pendidikan KPM berpandangan usaha membendung penularan COVID-19 amat penting dalam memastikan sesi persekolahan tahun depan dapat dilaksanakan dalam keadaan selamat seperti yang telah dijadualkan. Ia juga penting bagi memastikan peperiksaan awam yang ditangguhkan ke bulan Februari 2021 dapat berlangsung dengan lancar dan selamat. Jelas Menteri Kanan Pendidikan Dr. Muhammad Razzi Majidin, data KPM menunjukkan kehadiran murid ke sekolah terjejas apabila terdapat kes positif di sesuatu kawasan berhampiran. Walaupun ia terletak di negeri-negeri yang secara keseluruhannya tidak mencatat kes COVID-19 yang tinggi, namun memberi kesan kepada sesi persekolahan secara keseluruhannya. Malah kebanyakan kes murid tidak hadir adalah disebabkan kebimbangan ibu bapa terhadap keselamatan anak mereka. Mengulas lanjut, memandangkan baki tempoh singkat persekolahan selepas PKPB tamat serta mengambil kira saranan KKM dan Majlis Keselamatan Negara MKN, kementeriannya berpendirian semua murid perlu terus kekal berada di rumah. Beliau menjawab secara bertulis soalan Ahli Parlimen Bandar Kuching, Dr. Kelvin Yi Lee Wen. Sementara itu, pindaan tarikh peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM ke Februari 2021 diyakini dapat memberi ruang kepada calon peperiksaan membuat persiapan rapi. Ia juga membolehkan mereka mengikuti pembelajaran secara bersemuka apabila sekolah dibuka semula pada 20 Januari 2021 sebelum peperiksaan. Pindaan tarikh peperiksaan SPM mengambil kira pengajaran dan pembelajaran yang terjejas sejak PKP bermula Mac lalu selain pelaksanaan PKPB di majoriti negeri ketika ini. Tarikh peperiksaan SPM yang pada asalnya dijadualkan pada 16 November hingga 17 Disember 2020 telah dijadualkan semula pada Januari hingga Februari hingga 9 Februari 2021 dan terkini telah dipindah sekali lagi kepada 22 Februari hingga 25 Mac 2021. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Macang, Dato' Ahmad Jazlan Yaakob. Dalam pada itu, cadangan penambahbaikan tadbir urus sekolah yang dikemukakan KPM pada 23 Disember tahun lalu sedang diperhalusi agensi persekutuan. Ia termasuk penelitian terhadap daripada segi kebolehlaksanaan dan impak keseluruhan terhadap skim perkhidmatan keguruan. Jelas Muslimin, penambahbaikan itu melibatkan penstrukturan semula fungsi dan grade jawatan pentadbir sekolah termasuk allowance, struktur organisasi dan pentadbiran termasuk jawatan guru serta anggota kumpulan pelaksana AKP. Dengan mengambil kira pelaksanaan dasar pensetuan guru mulai tahun 2010 dan juga perubahan skim PPP sebagai skim perkhidmatan bersepadu mulai tahun 2016, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM mendapati wujud keperluan untuk menambah baik perjawatan guru besar dan guru penolongkanan di sekolah rendah. Usaha ini adalah penting bagi memenuhi keperluan perkhidmatan dan mencapai aspirasi dasar pendidikan secara amnya. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Jempol, Dato' Muhammad Salim Sharif yang ingin tahu perancangan terkini dalam memantapkan grade hakiki perjawatan guru besar dan penolong kanan sekolah kebangsaan. Berdasarkan data setakat Julai lalu, seramai 6,587 guru besar atau 86% berada pada grade siswazah DG41 hingga DG52. Manakala seramai 16,549 atau 80% guru penolong kanan berada pada grade siswazah DG41 hingga DG48. 100 juta ringgit telah diperuntukkan melalui inisiatif penjana kepada Kementerian Pengajian Tinggi KPT bagi melaksanakan program penjana KPT CAP. Terdapat tiga program utama yang digerakkan iaitu program padanan dan penempatan pekerjaan, program berterusan keusahawanan dan program yang bercirikan ekonomi gig. Jelas Menterinya Datuk Dr. Nuraini Ahmad, program-program berbentuk latihan kemahiran jangka pendek dan sederhana akan memberi manfaat dan nilai tambah kepada sejumlah 2,000 lepasan universiti awam, politeknik dan kolej komuniti.
Sebagai langkah tambahan, Kementerian turut menjalinkan kerjasama strategik bersama dengan Kementerian Sumber Manusia melalui agensi-agensi di bawahnya untuk melaksanakan beberapa inisiatif. Antara inisiatif-inisiatif berkenaan adalah program reskilling dan upskilling bersama HRDF. Melalui program ini, graduan akan ditempatkan di syarikat-syarikat yang telah dikenal pasti oleh HRDF selama 1 bulan sehingga 3 bulan untuk mereka menjalani latihan pensijilan profesional dan kemahiran dalam bidang yang diperlukan oleh industri. Mereka akan ditawarkan pekerjaan di syarikat-syarikat tersebut sekiranya berjaya menamatkan latihan dan memenuhi kriteria yang telah ditetapkan. Sehingga 28 Oktober lalu, 122,702 lepasan IPT telah mendaftar untuk dipadankan dengan kekosongan perjawatan di dalam portal tersebut. Sejumlah 31,942 daripadanya telah mendapat penempatan. Baik saudara, ini pula mengenai status projek jalur lebar pinggir bandar dan luar bandar. Sehingga September lalu, sebanyak 654,812 sambungan telah tersedia di seluruh negara. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Zahidi Zainul Abidin, kadar langganan jalur lebar talian tetap melalui projek tersebut turut meningkat kepada 45% berbanding 36% pada September 2019. Jelasnya, menerusi pelan jendela penambahbaikan infrastruktur digital yang dilaksanakan secara berfasa, ia selaras perancangan Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM menjadikan perkhidmatan jalur lebar sebagai salah satu utiliti awam selepas air dan elektrik. Sasaran fasa pertama kini telah bermula sehingga tahun 2020 adalah satu penambahbaikan daripada 4.95 juta permis kepada 7.5 juta permis mendapat akses kepada jalur lebar dalam talian tetap berkelajuan gigabit. Perluasan liputan jalur lebar mudah alih 4G daripada 91.8% kepada 96.9% di kawasan yang berpenduduk serta mempertingkatkan kelajuan purata jalur lebar mudah alih daripada 25 megabits kepada 35 megabits. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Hang Tuah Jaya, Datuk Seri Syamsul Iskandar di Parlimen. Yang mana ia telah menjadi satu kemestian. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT sedang berbincang dengan Kerajaan Negeri Selangor berhubung cadangan pembangunan semula projek perumahan rakyat PPR Lembah Subang 1. Timbalan Menterinya Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib berkata, cadangan untuk menyerahkan semula pengurusan PPR tersebut kepada Kerajaan Negeri turut dibincangkan. Pembincangan antara Kerajaan Persekutuan dan Negeri dengan Kementerian ini melibatkan perkara-perkara yang perlu mencapai persetujuan secara konsensus di antara kedua-dua pihak sebelum penyerahan PPR ini dibuat. Perkara ini turut melibatkan tuntutan-tuntutan yang dikemukakan oleh Kerajaan Negeri serta isu-isu di PPR yang perlu diselesaikan terlebih dahulu oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan seperti pemutihan data penduduk dan pelepasan hak tanah persetujuan. Tanah Pesuruhjaya Tanah Persetuan PTP daripada Kerajaan Persetuan kepada Kerajaan Negeri. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Wakil Petaling Jaya Maria Chin Abdullah. Datuk Seri Dr. Ismail turut menjelaskan perkara berbangkit yang telah diselesaikan atas persetujuan bersama antara KPKT dan Kerajaan Negeri akan dibentangkan ke Jemaah Menteri untuk pertimbangan. Kementerian Tenaga dan Sumber Asli dalam proses meminda Akta Pemuliharaan Hidupan Liar 2010 atau Akta 716 yang akan dibentangkan di Parlimen tahun ini. Jelas Menterinya Dato' Dr. Syamsul Anwar Nasarah, pindaan akta tersebut adalah penting untuk memastikan ia responsif kepada keperluan semasa. Antaranya mengukuhkan penguatkuasaan dalam menangani isu seperti perdagangan dalam talian dan penyakit zoonotik. Pindaan yang dilaksanakan ke atas Akta 716 akan merangkumi perkara-perkara berikut. Pertamanya, menambah bentukan kawalan terhadap aktiviti perdagangan dan promosi
atas talian online bagi hidupan dia seiring dengan perkembangan teknologi dan isu semasa. Kedua, memansuhkan peruntukan-peruntukan yang tidak relevan pada masa kini dan menambahkan dengan yang lebih sesuai dengan perkembangan semasa. Ketiga, mewujudkan peruntukan khusus bagi aktiviti pengendalian dan perkhidmatan hidupan liar dan meningkatkan penalti bagi kesalahan-kesalahan di bawah Akta 716. Tambahnya, pindaan Akta 716 juga melibatkan pengukuhan pelaksanaan Pelan Pengurusan Hidupan Liar WMP di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling Akta 127. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kemaman, Cik Alias Hamid. Saudara, sehingga semalam sebanyak 276 kluster COVID-19 dipantau oleh Kementerian Kesihatan KKM. Daripada jumlah tersebut, 151 kluster aktif masih dipantau dengan jumlah individu yang disaring adalah seramai 129,227 orang. Jelas Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba, sebanyak 125 kluster telah tamat dengan jumlah individu yang disaring adalah seramai 194,527 orang. Manakala daripada 151 kluster aktif yang dilaporkan, kluster yang terbanyak adalah kluster kediaman dengan 64 kluster. Ia diikuti kluster tempat kerja dengan 63 kluster, kluster pusat tahanan dengan 9 kluster, kluster kumpulan berisiko dengan 9 kluster, kluster keagamaan dengan 3 kluster dan kluster import dengan 3 kluster. Tambah beliau, kluster terbesar yang dilaporkan kepada KKM adalah kluster Tabligh Sri Petaling. Kluster tersebut melibatkan sebanyak 3,375 kes dan seramai 42,023 orang disaring. Datuk Seri Dr. Adham Baba menjawab secara bertulis soalan Ahli Parlimen Sabak Bernam, Datuk Muhammad Fasiah Muhammad Fakih. Peruntukan RM150 juta ringgit di bawah Belanjawan 2021 untuk Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dijangka mampu mengoptimumkan operasi agensi berkenaan dalam menguruskan bencana, terutama di waktu penularan COVID-19. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Seri Muhammad Ridzwan Mat Yusof, jumlah itu akan digunakan untuk membeli pelbagai peralatan yang di luar skop Kementerian Kesihatan KKM. Dia pecahan dia saya sebutkan tadi, satunya perolehan barangan untuk kegunaan barisan hadapan. Ya, tidak menyentuh peruntukan daripada Kementerian Kesihatan. Nombor duanya, oleh sebab ini bencana, di luar bidang skop Kementerian Kesihatan, jadi perbelanjaan melibatkan pengurusan contohnya pusat-pusat kuarantin untuk saringan di tempat-tempat tertentu di mana kita nak melihat sama ada positif atau negatif. Di situlah fungsi NADMA yang memerlukan belanjawan yang disebutkan, memerlukan peruntukan yang disebutkan tadi. Baik saudara, berita Parlimen edisi Selasa 10 November 2020 berakhir di sini. Ingat, duduk di rumah jika tiada keperluan untuk keluar. Amalkan mengimbas MySejahtera di mana jua anda berada. Salam sejahtera dan selamat malam.